program Del Bu 4x4 Challenge 2019 adalah merupakan satu program yang amat baik dilaksanakan di luar kami. Apatah lagi luar kami adalah merupakan ataupun terkenal dengan pelancongan eco yang kaya dengan alam semula jadi dan benar. Di Jelbu merupakan kawasan geografi yang amat sesuai dijadikan apa kepada acara rasa sendiri. Om ramai-ramai kita ke Jelbu, kita kasih gegar Jelbu dengan 4x4 challenge. Seperti mana yang dimaklumkan, dua kategori akan dipertandingkan, iaitu medium core dan light core. Dan dua kategori ini dibahagikan kepada dua, iaitu long base dan short base. 10 track akan dibuka, 10 SS akan dibuka pada kali ini. Dan dalam 10 SS kita ada 3 SS istimewa, iaitu wang tunai. Pada 16 dan 17 November ini di Kuala Kelawang, Jelebu. Jom kita ke Jelebu.